Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Hari ini tim Tabikun Tanah Dijaga hasil luar biasa. Sekolah Petani Bergerak Tabikun, kita bergerak ke Pantai Belimbing di Negeri Melaka ni. Dan bersama kita ni Abang Fauzi. Abang Fauzi ni adalah merupakan setiausaha unit di Kampung Belimbing ni. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Sihat, Bang? Alhamdulillah sihat. 2 minggu lepas sedih tengok muka. Banjir. Banjir. Banjir besar. Tenggelam padi. Tenggelam padi kan? Berapa hari tenggelam, Bang? Gantau sini 2 hari. Gantau sana tu 3 hari lah. 3 hari lah kan? Sini alhamdulillah lah. Okey, dia cepat surut. Dia cepat surut lah. Kemudian musim ni tanam padi apa? Saya gunakan padi nuklear itu 152. 152? Musim pertama? Musim pertama. Ini dah musim kedua. Bukan musim pertama. Tak pada nuklear? Nuklear? Guna nuklear tu? Yang pertama lah. Musim lepas pun saya dah tanam nuklear. Oh, dah tanam nuklear dah? Itu yang belah sana. Oh, belah sana? Di sini, 297. 297? Ini musim pertama, nuklear. Jadi musim ni, di sana dulu tanam nuklear. Nuklear. Kemudian, sini, baru musim ni. Musim ni, semua. Semua nuklear? Semua nuklear. Kenapa? Syukur alhamdulillah, saya tanam nuklear ni musim lepas. Alhamdulillah lah, satu ekar suku saya dapat 5 tan 680. Satu ekar suku 5 tan 600. Itu saya ingat rekod kawasan. Memanglah rekod kawasan. Kan rekod kawasan lah kan. Rekod kawasan dan juga rekod peribadi. Ya, yeah, betul. Kan? Memang saya belum pernah dapat 5 tan lebih satu ekar suku. Tak pernah dapat lagi kan. Biasa saya dapat yang paling tinggi 4 tan 4 aja. 4 tan 4 ya. Berapa lama dah usaha padi sini? Itu saya usaha daripada 2000 tak salah saya 2008. 2008 ya. So, okey, alhamdulillah. Kemudian musim ni, ni musim kedua? Ini musim kedua. Saya gunakan perapi tanah benih, Tabikun. Benih Tabikun. Tabikun, eh? Bukan benih Tabikun. Perapi tanah Tabikun. Baju. Benih nuklear. 152. Kan? Benih nuklear. Okey. Hari ni kelangkang saya sakit jadi saya nak cakap tak boleh. Okey, tak apa. Hari tu sini kawasan bawah tu tenggelam air. Tenggelam air. Dua hari? Dua hari. Bukan kata tenggelam lagi. Dengan itik air, dengan wak-wak. Habis benih. Mana banyak majoriti saya sulap. Sulap nak? Ini okay. Sulap, sana sulap. Okey. Okey, selepas tenggelam air tu, harapan abang untuk lihat padi cantik hari ni, masa tu macam mana? Perasaan? Masa tenggelam tu? Perasaan tu mula orang kata, yalah ini dah takdir Allah Ta'ala punya. Betul. Kerja kan? Jadi kita kenalah usaha balik. Usaha balik nak? Kalau kita tak usaha, mana kawasan ni kosong lah. Memang tak ada padi jawabnya. Jadi kita kena ambil saintis sendiri. Macam mana cara? Sulap lah. Sulap lah kan? Sulap. So bila pasal, sulap tu dia naik balik dengan elok lah. Pasal padi ni pun rapat. Rapat. Bila susah, sulap, kita banyak benih dia. Banyak benih dia. Boleh dijarangkan balik. So alhamdulillah. So rata-rata kawasan ni saya ingat musim ni banyak padi nuklear ni. Semua. Semua? Semua padi nuklear. Majoriti semua padi nuklear. Tak ada guna jenis 269 ke 297 ke. Tak ada lah. Tak ada lagi. So apa komen rakan-rakan bila guna padi nuklear ni dan dah masuk bajet tapi pun jadi silap padi? Saya nak komen tak ada lah, tapi saya terima kasihlah pada Encik Jamal kita yang berada di Tanjung Karang, Encik dan tuan apa Jasmine dia yang perkenalkan saya dengan syarikat Haji Mano. Dengan Cik Jamal. Jadi Cik Jamal yang perkenankan saya Tuan Haji. Jadi Cik Jamal syorkan bawa nuklear. Jadi makna saya pun sepakat dengan petani-petani. Ya. Makna saya dengan sukarela pergi membelinya. Ya. Dengan sahabat saya. Sahabat kan. Borong. Borong tebek kan itu. 200 lebih. Hari 200 lebih. 200 lebih. So alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah lah. Okey. So yang ni ikut jadual padi cantik Tabikun sepenuhnya? InsyaAllah. Saya memang ikut. Memang ikut kan? Memang ikut. Okey. Dari padi saya pun baru 35 hari. Saya dah gunakan. Baru 35 hari kan? Tengok baru 35 hari. Nampak segar dah. Selepas tenggelam air tu. Ya, betul. Selepas tenggelam air jadi macam ni. Cantik hijau. Alhamdulillah. Okay. So terima kasih banyak ni Tuan Fauzi. InsyaAllah kita jumpa lagi. Tengok bulan depan kita datang pula kan? InsyaAllah. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.